Vitumi Kaviyam. Sai Chai Sushka Vitumi Kaviyam. Narasas Kavi to Boy Win. Apalapa. So to my son of Kap Papa Kosh Opi Kapan Sam. Balak Sasi Yaramas. Asasi Nolu. Kapan Sam. Alay Kamel Ba. Apawitan, main purpose of kaunok yung sasi, sasi ang kanungutin na kawin ko. Ba, sasungan, niya ba, kapwa, kakakos, sasi ang kanungutin na kawin niya men. Apa yung iswa, yung klip din ang sasi kong sarong ba. Sasi ang pina, nangin kawin man te. Ang sasi yung ulit, kamere na. Christian, nasa Christian. Pautan, kaunok kos, meter kaun. Ang sokoros, kaun chairman, esok kaun dipinman. Ama sawiya yung kaun soror, sasyentan salona, sasyentan bekapa, sasyentan kumpiti. Kaba kawin ko magkiyagsas, sasyentan nasit, katete, o kaun kos, ima sasyentan kaun. Ama bukay na wajit, Nah, aku mau baik kan anak di sore. Kesaksian saya yang apa? Kesaksian kan, pukasan dia, tamu kesaksi anak. Kesaksi anak ni, dia orang kau. Apa kesaksi orang kau? Mereka memang orang kau dengan sukses. Apa orang baik kes? Atau bahkan, komunikasi kesaksi apa? Kapsi kesaksi nanti. Apa ni? Kosong. Bapa sahaja semua wujud mereka. Bapa sahaja ini mewujud kaum dan wujud ini mewujud ke bapa. Min wujud ini dah nanan sorong wujud ini kaum. Kebetulan kaum itu kan sukses. Entah siapa sukses, bapa semua itu mewujud. Nada wujud ini kaum itu apa? Kaum pi, dekat mina, mina ansau, awatan kaum percepat, mence, bahijce kaum Jesus Christ, nih, kosen Israel, kosen Abraham, kosen Noah, kosen Jacob, bahij kaum mana mesas kaum tersebut, kaum tu kaya, awi kaum memerlukan semua. Kebal, nara sasi ke, bukan sasi yang katanya itu mau, mau resolen, sasi anaknya itu kau nanti, hendak dia sasi, nampak, sasi yang kau nanti kupon, kupon limbok kenapa? Boleh sari kau, kau nukos, ame bukain le, mama sasi pada mama esok limbok sana me, kau bukain limbokan. Kumpul, ye jas, esok sang mekau, pede kau kos. Kebaya itu kan kau kosong pada sasiran, dia pun pede kau ini melalu sasiran anda katiti, pak kau chairman dia, itu sesuai. Kalau kamu masih pak, ni pak, ni orang, ni kami yang ni sesuai, kau orang kau kecil. Sabun bermasa naik waktu.